itu persoalan yang seterusnya. Saya ingin bertanya kepada panelis kita yang kedua tentang perlembagaan yang ada di dalam negara kita. Bagaimana proses perlembagaan memelihara agama Islam yang ada di dalam jiwa kita? Persoalan yang ingin saya kemukakan kepada panelis yang kedua, yang pertamanya, ramai orang keliru sekarang ni. Ramai orang keliru sama ada Islam itu adalah agama rasmi ke, agama persekutuan ataupun agama kebangsaan. Bagaimana proses perlembagaan meletakkan kedudukan agama Islam di dalam negara kita? Kerana tiga terminologi ini membawa faham yang berbeza. Jadi saya mohon panelis yang kedua untuk memberi sedikit penjelasan, sedikit pencerahan tentang kedudukan agama Islam di dalam negara kita. Ya, saya perlu nyatakan pada awal bahawa pertama keinsafan kita bahawa isu-isu yang berlaku ini bukanlah satu isu yang bersifat bermusim. Ada orang kata mungkin kerana nak dekat naik raya ataupun kerana berlaku suatu kes. Saya ingat di tahun 2000 lepas kita menghadapi satu kes seorang wanita Melayu yang telah memfailkan permohonan untuk murtad. Azril Jalani kalau tuan-tuan nak tengok lagi, itu pun dituduh NGO Islam ini sebagai membuat kecohan atau membuat kempen-kempen berdasarkan kepada musim atau bila berlaku satu isu. Itu juga berlaku ketika bila berlaku kes kalimah Allah dan tapi sebenarnya bukan satu perkara yang bersifat musiman. Tetapi saya ingin menegaskan bahawa di peringkat kami NGO Islam dari awal lagi, saya ni usia saya masih muda tapi sekadar keterlibatan yang terhad dalam NGO Islam ini memang ada satu grand design ataupun ada satu rancangan besar khususnya oleh pihak Zionis Kristian untuk memastikan bahawa negara ini kedudukan Islam dalam perlembagaan persekutuan itu dicabar, diubah, diberikan tafsiran, mengikut tafsiran yang mereka mahukan. Dan bila saya maksudkan dengan hal ini, maksudnya mereka mahu ajaran Islam itu terjadi sebagaimana yang telah mula terjadi dengan begitu teruk di negara jiran kita Indonesia ataupun negara-negara lain. Malam tadi kami diberikan taklimat oleh Ustaz Henry Salahuddin dari Indonesia, Himpunan Pemikir Ilmu Muda, Keilmuan Muda Islam Indonesia, tentang keadaan yang berlaku yang melatari sekitar isu lesbian LGBT yang disebutkan oleh Haji Keilmuan tadi, dan melihat macam mana dia mengelirukan istilah-istilah itu. Dia kata sodomi itu yang dilaknat oleh Tuhan, tetapi kalau lelaki dengan lelaki suka sama suka nak berkahwin dan itu pada mereka menimbulkan keamanan, maka itu bukan perkara yang dilaknat dengan Tuhan. Ya, dia kata kalau berkahwin, dia kata projek sampai tahap dia kata projek Tuhan untuk memastikan bahawa ada kesinambungan lahirnya manusia bergenerasi kan, mendapatkan anak, mendapatkan generasi, dapat anak cucu tu, projek Tuhan itu sudah pun lengkap. Mana digunakan kebablasan dah pun dah terlebih. Maksudnya Tuhan pun tahu bahawa manusia ni dah cukup dah nak beranak, maka tak apalah kalau Tuhan nak biarkan manusia lelaki dengan lelaki itu atau perempuan-perempuan berkahwin sama sejenis. Sampai tahap itu sekali istilah-istilah yang digunakan untuk dikelirukan. Dan mereka yang datang yang mengeluarkan kenyataan ini adalah mereka yang keluar daripada pesantren-pesantren dan pondok-pondok, yang mereka yang memahami bahasa Arab, yang hafal Al-Quran, yang boleh mengupas teks-teks lama, ya, kitab-kitab tradisi, yang mengajar, yang menjadi dekan, dosen di universiti-universiti Islam di Indonesia. Dan di Malaysia, kami itu sebenarnya dah pun bermula. Kita ada di IKB yang disebutkan tadi oleh Tuan Haji Karim tadi. Dan juga ada beberapa lagi golongan ataupun penulis-penulis muda yang kami tahu, yang kami kenali keluar daripada Universiti Al-Azhar, kemudian telah pun diberikan pendedahan-pendedahan pada teks-teks modernis, ya, supaya mereka ini ada kekuatan bahasa Arab, ada kekuatan bahasa Inggeris, boleh sampaikan kepada mereka yang berada di universiti
dan kemudian boleh sampaikan kepada mereka yang berada di negeri-negeri dan di kampung-kampung, di sekolah-sekolah dan universiti dan sebagainya, untuk mengelirukan kita dekat istilah-istilah. Sebab itu, tajuk yang diminta untuk saya sampaikan malam ini ialah sedikit tentang ancaman terhadap pendidikan Islam di Malaysia. Dan saya harus akui, tajuk ini adalah tajuk yang paling membosankan. Apabila perempuan bangun bercakap ini, semua akan rasa bosan. Sebab istilah-istilah yang teknikal. Tapi kalau saya balik besok tengah hari dengan satu harapan untuk tuan-tuan dan perempuan faham tentang isu yang kita cuma sampaikan malam ini, selain daripada perkara yang telah disebut dengan jikaran itu, ialah satu perkara saja. Saya mahu tuan-tuan dan perempuan faham tentang istilah kedudukan Islam sebagai agama persekutuan ataupun Islam sebagai agama rasmi. Kalau kita lihat dalam akhbar, kita baca surat khabar, sama ada surat khabar yang diterbitkan oleh pihak pembangkang ataupun pihak kerajaan, dalam TV, dalam internet, masih lagi banyak pemimpin-pemimpin ataupun masih lagi banyak tokoh-tokoh NGO dan juga tokoh-tokoh kerajaan sekalipun yang mengatakan bahawa Islam itu adalah agama rasmi. Sebenarnya, bila kita kata Islam itu agama rasmi, itu adalah satu ekspresi ataupun tafsiran yang salah, istilah yang salah. Jadi, satu perkara yang saya minta selepas kalau kita keluar daripada dewan ini dan besok bila saya pulang, harap-harap tuan-tuan dan puan tidak lagi gunakan istilah Islam sebagai agama rasmi. Kerana kalau kita mempercayai dan juga menyebarkan bahawa Islam dalam Malaysia ini adalah Islam agama rasmi, kita bersetuju bahawa ada pemisahan antara agama dan negara. Kalau kita setuju bahawa dan kita mengatakan bahawa Islam itu adalah agama rasmi, maka kita hanya mempercayai bahawa Islam itu setakat majlis-majlis rasmi. Apabila ada satu majlis, Islam dan Islam itu hanyalah untuk membaca setakat, membaca doa. Islam itu hanyalah apabila ada majlis-majlis perkahwinan. Islam itu hanyalah ada apabila ada majlis-majlis ada kematian dan sebagainya. Islam itu hanya tertinggal apabila anak murid pergi ke sekolah agama setelah petang, tetapi mereka masih lagi berfikiran sekular dan sebagainya. Jadi itu sebenarnya ancaman pertama, dan itu yang saya rasa perlu diperbetulkan supaya masyarakat betul-betul faham bahawa kedudukan Islam ini di Malaysia. Kalau saya boleh mulakan perkara 3.1 dalam pembentukan perlembagaan persekutuan, ada satu suruhanjaya dipanggil suruhanjaya RAID, ya, yang mereka membincangkan tentang bagaimana nak meletakkan kedudukan apa ni, perlembagaan-perlembagaan itu tentang artikel-artikel yang terlibat. Dan perkara penting yang dibincangkan adalah perkara 3.1, yang mana akhirnya suruhanjaya RAID itu telah menerima bahawa Islam adalah agama bagi persekutuan, religion of the federation. Ini dalam teks bahasa Inggeris diakui oleh Profesor Ahmad Ibrahim, arwah almarhum Profesor Ahmad Ibrahim, bahawa tidak ada tafsiran yang tepat daripada teks asal bahasa Inggeris. Tapi yang digunakan sekarang ini, Islam ialah agama bagi persekutuan, tetapi agama-agama lain boleh diamalkan dengan aman dan damai di mana-mana bahagian persekutuan. Maksudnya, apabila Islam datang ke pantai tanah Melayu ini, ya, syahadahnya itu ialah syahadah umat Islam. Syahadah bagi perlembagaan itu adalah Islam. Maksudnya, perlembagaan persekutuan negara persekutuan tanah Melayu ini, agamanya adalah agama Islam. Sebab itu saya kata bukan agama rasmi, tapi agamanya seolah-olah batang tubuh persekutuan tanah Melayu itu adalah seorang Muslim. Tinggal lagi beza sama ada dia itu kita nak mengisinya dengan amalan-amalan, dengan kejayaan-kejayaan yang lebih baik, pemahaman yang lebih baik tentang Islam, maka nak menjadi lebih mukmin, menjadi lebih bertakwa, itu terpulang kepada umat Islam menerusi cara-cara yang dibenarkan dalam kerangka perlembagaan. Tapi hakikatnya, bila kita kata Islam adalah agama bagi persekutuan, itu bermaksud bahawa seolah-olah Malaysia ini adalah seorang Muslim. Seorang Muslim dah. Dia bukan sekadar memakai Islam itu sebagai satu topi, tapi dia mempercayainya dan percaya dalam hati dan juga melafazkannya dengan sebagai seorang Muslim yang sejati. Dan tafsiran ini dalam satu kes Mio Atikur Rahman lawan Fatimah Syihi. Kalau tak sedap saya, kes yang sempat
Hakim Muhammad Nur Abdullah menyatakan bahawa, saya bacakan pernyataan hari ini yang sangat penting, yang sangat mudah untuk kita ingat. Islam ialah agama, agama bagi kita, tapi agama-agama lain boleh diamalkan dalam aman dan damai. Islam adalah agama utama di antara agama-agama lain yang dianuti di negara seperti Kristian, Buddha, Hindu. Islam bukan setara dengan agama lain, bukan duduk berganding bahu dengan agama lain atau berdiri sama tegak. Dia duduk di atas, berjalan dahulu, terletak di tempat medan dan suaranya lantang kedengaran. Islam ibarat pokok jati, tinggi, teguh dan terang. Jika bukan semikian, Islam bukanlah agama bagi persekutuan, tetapi adalah salah satu di antara beberapa agama yang dianuti di wilayah ini, dan setiap orang sama-sama bebas mengamalkan mana-mana agama yang dianuti. Tiada lebih di antara satu sama lain. Ini penjelasan yang amat terang yang telah diambil oleh Hakim Mahkamah Tinggi. Dan dalam kes Zina Jalani dan Mahkamah Persekutuan disebutkan berkenaan dengan diskriminasi atas agama semata-mata. Walaupun perlembagaan melarang diskriminasi atas dasar agama semata-mata, namun terdapat pelbagai pengecualian dalam hal kedudukan agama-agama. Dalam itu nampak fayus sebagai contoh dalam Mahkamah Persekutuan telah menyebutkan kedudukan Islam dalam perlembagaan persekutuan adalah berlainan daripada kedudukan agama-agama lain. Pertama, hanya Islam sebagai satu agama yang disebut dengan namanya dalam perlembagaan persekutuan sebagai agama bagi persekutuan. Sebab itu, bezanya bila kita nak menyebut Islam sebagai agama rasmi itu, kita perlu melihat bahawa ia telah pun diiktiraf sebagai agama yang disebut. Ia tidak sebut kalau sebagai contoh agama lain itu dibenarkan untuk diamalkan. Tidak sebut agama mana, Kristian, Buddhis, Hindu dan sebagainya. Dia tidak sebut secara spesifik. Tapi Islam kalau berbezakan dengan perlembagaan Pakistan sebagai contoh, dia letak Quran dan Hadis sebagai sumber tertinggi. Tetapi hakikat bahawa Islam itu diletak dalam perlembagaan dengan cahaya yang sesuai dan disebut oleh almarhum Profesor Ahmad Ibrahim bahawa terpulang kepada umat Islam melalui cahaya yang dibenarkan. Kalau sebagai contoh kita ada kuasa politik ataupun kuasa kenegaraan, ya, kita boleh memegang kuasa tanpa kuasa untuk memastikan bahawa boleh berlaku perubahan kepada undang-undang. Itu terpulang pada kita untuk mengisi makna tafsiran yang sedang dilakukan. Kalau kita ada sebagai contoh di legislative activism, kita cuba untuk melalui kes-kes mahkamah sivil atau mahkamah sivil sekalipun cuba mentafsirkan kedudukan atau maksud implikasi kedudukan Islam dalam pelbagai aspek, maka kita dapat memberikan definisi itu mengatasi tafsiran yang cuba diberikan oleh mereka yang tidak setuju dengan tafsiran itu. Okey, saya sebutkan tadi kenapa salah satu contoh yang telah diberikan oleh Haji Karim Umar ialah berkenaan dengan pluralisme agama. Sebab itu bila kita memahami kedudukan Islam sebagaimana yang telah saya sebutkan tadi, maka tidak timbul masalah kekeliruan ataupun pluralisme agama yang berlaku sekarang. Mereka yang memperjuangkan, kodohnya memperjuangkan hak asasi manusia, nak letakkan Islam itu di bawah artikel, katakan Universal Declaration of Human Rights, pengisytiharan antarabangsa bagi hak asasi manusia. Mereka nak letakkan Islam di bawah hak asasi manusia. Itu yang jadi sekarang ini pluralisme agama. Kerana dalam pandangan Universal Declaration of Human Rights ini, mereka sebenarnya meletakkan agama itu semua sama. Tapi pada kita tak boleh sebagai umat Islam, sebagai individu Islam, kita mempunyai pandangan kita dan kita merasakan bahawa Islam itu, dan kita meyakini bahawa Islam itu adalah agama yang benar. Dan saya sebutkan tadi kekeliruan ataupun timbulnya pluralisme agama ini adalah kerana adanya grand design ataupun perancangan besar yang telah berlaku. Kalau 10 tahun yang lepas, awal tahun 2000, kita telah pun melihat gagasan penubuhan IFC. Pada khususnya tahun 8 Ogos 2001, satu memorandum telah pun dihantar kepada Majlis Peguam mengenai cadangan untuk menubuhkan
IFC ini. Dan memorandum ini telah pun dihantar oleh Majlis Perundingan Agama bagi Buddhis, Kristian, Hindu dan sebagainya, ada Sikh dan sebagainya. Yang terakhir itu adalah Taoism. Jadi mereka telah menghantar satu memorandum pada Majlis Perguruan untuk mendesak penubuhan IFC ini, Suruhanjaya Teragama, yang atas masa kini, akhir-akhir ini kita melihat bahawa tuntutan dalam IFC itu, 14 tuntutan dalam IFC itu sebenarnya telah mula terzahirkan diri mereka satu persatu. Ya, kita melihat Azrila Jalani itu adalah tuntutan untuk murtad. Dia pandai, dia menggunakan mahkamah sipil kerana dia tahu bahawa kalau dia pergi kepada mahkamah syariah, mahkamah syariah tidak akan benarkan dia untuk murtad agama dengan cara semena-menanya. Tapi dia pergi ke mahkamah sipil, dia mengatakan bahawa dia ingin memadamkan perkataan Islam dalam perkataan. Kerana dia tahu bahawa undang-undang dalam negara kita yang membenarkan undang-undang pendaftaran untuk meletakkan, mendefinisikan, katakan seorang bangsa Melayu dia haruslah beragama Islam. Sebab itulah kita letak dalam IC kita ni agama Islam, supaya mudah orang nak tahu kalau kita berlaku kemalangan, meninggal dan sebagainya, tahu bahawa orang ini adalah orang Islam dan apa implikasi agama. Jadi mereka telah pun menghantar memorandum itu, dan semenjak memorandum itu dihantar, maka bahagian telah menggerakkan satu usaha. Saya sendiri berada di dalam jawatankuasa POTEM yang awal cadangan perubahan IFC itu. Mula-mula kita mengambil cadangan Dr. Chandra Muzaffar untuk menubuhkan satu jawatankuasa dialog antara agama. Jadi digunakan dialog. Kemudian kita mendapati bahawa mereka cuba menggunakan kacamata hak asasi manusia untuk membincangkan agama. Dalam mesyuarat yang pertama itu disebut salah seorang peguam bukan Islam itu disebut tentang bagaimana salah seorang menteri wanita Muslim dalam kabinet membuat aduan bahawa anaknya dipaksa untuk pakai tudung di sekolah. Jadi itu dibincangkan dalam jawatankuasa hak asasi manusia. Dan kami mengusulkan bahawa ini adalah campur tangan orang bukan Islam dalam hal-hal yang melibatkan agama Islam. Jadi seterusnya mereka telah mencadangkan satu bengkel pada bulan Mac 2003, tapi kerana NGO Islam, kami mengambil keputusan untuk menarik diri. Dr. Chandra Muzaffar pun tarik diri, dan masa itu Abim, Eksin dan beberapa lagi NGO Islam telah menarik diri dan membantah cadangan ini. Persidangan kebangsaan towards the formation of IFC, towards melaksanakan satu IFC, telah pun diteruskan oleh Bapak Bangsa dengan sokongan KAS dan sebagainya, tapi tidak berjaya kerana tidak mendapat dukungan daripada NGO Islam. Kemudian berlaku, tuan-tuan dan puan-puan, kita dengar dalam akhbar pada yang terakhir sekali tahun lepas, bulan Januari, Himpunan Menteri Ahmad dan Himpunan Menteri sekali lagi beritahu bahawa tidak boleh diadakan IFC, tidak perlu ditimbulkan semula walaupun mereka masih berdesak. Tetapi hakikatnya mereka dah ada pun draft undang-undang perubahan IFC. Masih lagi ada dan masih lagi dirujuk. Sebab itu kita lihat bila berlaku satu perkara itu, tuan-tuan boleh google, boleh cari dalam internet 14 tuntutan. Saya sebutkan antara tuntutan yang dibuat untuk IFC ialah yang pertama, seseorang anak yang dilahirkan oleh ibu bapa Islam tidak seharusnya secara terus menjadi seorang Islam. Ini antara tuntutannya. Yang kedua, pertukaran agama orang Islam ni patut dibenarkan mahkamah sivil yang ambil alih. Kemudian kalau seorang pasangan suami isteri yang menukar agamanya dengan memeluk agama Islam, kalau ada seorang yang convert, tidak boleh dibenarkan menjaga anak. Kemudian orang Islam hendaklah dibenarkan, dan orang bukan Islam hendaklah dibenarkan dan tidak boleh dihalang daripada menggunakan kalimah-kalimah berkaitan dengan agama Islam. Sebab itu contohnya penggunaan kalimah Allah, kebaikan Kaabah, solat dan sebagainya. Pernah jadi kes menggunakan kait Bible bahasa Melayu yang tadi ditunjukkan itu. Ini semua sebenarnya berada dalam 14 tuntutan, dan banyak lagi tuntutan-tuntutan lain yang masih belum lagi dicuba ataupun dimaklifalkan permohonannya ke dalam mahkamah. Yang dah dicuba ialah kes Azril Jalani, murtad, mereka tak berjaya. Tapi sekarang ini pun ada lagi beberapa kes yang sedang ditangani oleh pihak kami, Persatuan Puan Muslim di Kuala Lumpur saja ada 11 kes yang sekarang sedang berlaku.
Kemudian ada beberapa lagi isu, macam isu zakat, macam itu, isu wakaf tanah kuburan, itu semua daripada segala aspek. Dan satu lagi grand design yang saya perlu sebut di sini ialah tentang cadangan mereka statement. Ini mereka statement ini pun dalam yang dikeluarkan oleh pihak asli, disediakan oleh Center for Public Policy Studies, ASEAN Strategy and Leadership Institute. Dia sebut bahawa antara lain menganjurkan hak kebebasan beragama secara mutlak tanpa mengambil kira peruntukan perbagaan serta undang-undang negeri dan persekutuan, juga mengenai kebebasan beragama. Dan kebebasan beragama itu juga ditarifkan sebagai religious pluralism. Maksudnya kalau seorang Islam ini nak menganut agama Kristian, ke mana yang berlaku di Indonesia, dan di Indonesia kita boleh jumpa dalam satu keluarga itu, kita boleh jumpa bapaknya Kristian, ibunya Islam, anaknya Buddhis, ya, boleh jumpa dalam keluarga Indonesia. Dan itu yang dimahukan oleh mereka statement itu. Dan mereka menggunakan, mereka menggesa majlis raja Melayu mempertahankan hak rakyat Malaysia untuk memilih agama yang mereka sukai dan menghapuskan hukuman undang-undang terhadap individu yang melanggar undang-undang Islam, dan dilihat mempunyai maksud tertentu untuk menghalalkan amalan kotak di Malaysia. Dan mereka juga keluarkan dengan agenda Malaysia baru dan menafikan kedudukan Islam sebagai sebahagian daripada sistem perundangan dan pertahanan pentadbiran negara. Dan yang ketiga ialah kes Azril Jalali yang telah pun saya sebutkan tadi. Cuma kita perlu tekankan lagi bahawa penggunaan ataupun pertahanan yang kita ada dari segi undang-undang itu sebenarnya tidak mencukupi kalau kita sekadar yakin bahawa satu hari nanti kalau ada lagi kes orang nak hutat, maka pegawai-pegawai kita masih boleh mempertahankan. Tak boleh, memang tak kuat. Sebab itu kita perlu lebih daripada itu, lebih daripada satu undang-undang. Kita perlu memperkemaskan pemahaman kita tentang tantangan atau cabaran-cabaran religious pluralism. Kemudian saya nak sebut sikit tentang cabaran-cabaran kedudukan Islam di Malaysia. Ini yang berkaitan dengan religious pluralism, ini yang dibuat. Antara perkara yang disebut, yang tadi saya sebut tentang menghapuskan kedaulatan Islam di dalam perbagaian. Yang kedua, menyamatarafkan semua agama ataupun istilah yang digunakan ialah transcendental unity of religion. Ini yang sama juga dengan religious pluralism. Dalam hal ini mereka berhujah dalam mahkamah, kita lihat bahawa semua agama berhak untuk menyebarkan ajarannya termasuk kepada orang Islam. Oleh itu perkara 11.4 pembagaan perlu dihapuskan. Oleh kerana usaha menyamatarafkan agama ini sama dengan faham pluralisme agama, maka setiap rakyat Malaysia bebas buka agama dengan sebenarnya kerana tidak timbul kebenaran sesuatu agama seperti yang jelas terdapat dalam Islam. Ini yang cuba mereka usahakan dalam kes-kes di mahkamah. Kemudian juga yang berkaitan dengan hal pluralisme agama ini dalam konteks perlembagaan adalah memperjuangkan kebebasan berfikir secara mutlak dalam agama Islam sehingga membolehkan orang Islam bebas untuk mutas kesusukan di mereka tanpa kawalan pihak kuasa agama, jauh sekali daripada dikenakan sebarang hukuman. Dan aspek ini jelas dalam kes Azril Jalani dan kes-kes lain yang menggunakan alasan mutat untuk membukakan permohonan-permohonan di mahkamah sebelum. Kemudian yang berkaitan juga ialah menghapuskan kawalan undang-undang kawalan moral berasaskan agama. Kalau kita lihat media-media yang menyokong hak asasi manusia, gerakan hak asasi manusia, mereka menggunakan istilah-istilah yang negatif. Kalau sebagai contoh dalam kes pemeriksaan pihak berkuasa JAIS, Jabatan Agama Islam Selangor, terhadap Dewan yang dimiliki oleh Methodist Church di Damansara Utama, kita lihat bahasa yang digunakan ialah mereka menyerbu terhadap golongan Kristian yang sedang menghadapi jamuan ataupun menjalankan urusan mereka.
istilah yang digunakan itu sebagai contoh moral policing, istilah yang begitu negatif. Padahal kita ada apa yang diistilahkan sebagai amal ma'ruf nahi munkar. Ialah kita melakukan pemeriksaan untuk memastikan bahawa tiada orang Islam yang terlibat. Tapi mereka cuba memutarbelikkan fakta itu untuk mengatakan bahawa orang Islam ini kerja dia menyeru dan mengganggu agama lain. Sebab itu kita akan jaga kerana dia berikan istilah yang negatif ini, undang-undang kawalan orang seolah-olah menunjukkan bahawa Islam itu melanggar hak-hak agama lain. Padahal kita ada tugas dan tanggungjawab kita amal ma'ruf dan nahi munkar. Kemudian memberikan imej buruk terhadap institusi dan undang-undang syariah atau Islam. Dalam hal ini, isu-isu seperti fatwa-fatwa yang dikeluarkan oleh ulama silam. Sekarang ini orang bukan Islam, mereka yang memperjuangkan hak asasi manusia ini sudah berani untuk memberikan komen-komen terhadap fatwa-fatwa. Mereka mengatakan bahawa itu punya masalah. Bila kita sebut tentang IFC ini, dia nak memperjuangkan intra-religious. Dia nak tanya dalam agama kita, kenapa Islam ni perlu ada pelbagai mazhab? Kenapa orang Islam ni perlu sebagai contoh membuat solat Jumaat ataupun azan itu kenapa perlu buat benda-benda macam ni, perkara yang berada dalam agama kita yang tidak disoalkan, soal perbezaan mazhab, soal fatwa, benda-benda ini semua sebenarnya soal pengagihan harta pusaka, benda ini semua nak dikaitkan dengan hak asasi manusia. Soal macam peranan wanita dalam Islam, contohnya semua sudah diungkap. Jadi ini yang pada mereka bila menggunakan kacamata hak asasi manusia itu, mereka harus membetulkan keadaan Islam. Sebab itu ada istilah reformis Islam. Kita dengar sebagai contoh reformis Islam, Irsyad Panji yang hendak datang, yang ada dah di Malaysia sekarang ni. Di Indonesia pun dua hotel tak berani nak bagi dia duduk di hotel tu kerana takut dengan tentangan terhadap Irsyad Panji ni. Irsyad Panji ni mengaku yang secara open dia ni lesbian Muslim. Dan kerana Indonesia tu dah ada, di Indonesia dah ada fahaman bahawa kamu boleh jadi lesbian dan boleh menjadi lesbian yang muslimah, yang bertakwa. Kamu juga boleh menjadi seorang gay lelaki, tetapi gay yang soleh. Gay yang soleh. Dan itu dia meyakini perkara itu. Jadi kalau macam ini yang kita khawatir akan bila mereka cuba menyerang institusi syariah dan ulama di Malaysia, dia akan memberikan kesan yang panjang. Dan ini yang untuk seterusnya mengadakan jaringan bersepadu untuk mengajar Islam. Sebab itu saya ada tulis tentang kenapa kita perlu menentang kadang-kadang kempen-kempen yang kita rasakan bahawa dia bertujuan untuk satu-satu perkara, tapi sebenarnya berselindung di sebalik agenda. Kalau contoh saya cakap terang isu bersih, kenapa kita menentang? Kenapa kita menentang Ambiga? Dan Ambiga itu semasa memorandum IFC itu dihantar kepada Malik Buah, beliau adalah Presiden Malik Buah. Dan memang ada agenda tersembunyi, bahawa dia memang pro-hutan. Dan kenapa orang Islam perlu berikan dia platform? Kenapa perlu beri dia platform? Kenapa perlu kita mengangkat pemimpin yang terus terang, yang jelas, dengan jelas menentang usul-usul dia Islam dan sebenarnya pro-hutan? Kita lihat kalau blok-blok, portal-portal mereka juga diberikan sumbangan disebut dari MED dan sebagainya yang banyak. Kerana mereka mahu memecah belahkan. Apa yang berlaku di Indonesia sebagai contoh, salah satu pesantren-pesantren diberikan $200,000 US dollar untuk memastikan bahawa mereka boleh melahirkan ulama-ulama yang sebenarnya keliru. Ya, keliru. Sekarang ini ulama-ulama bercakap Arab boleh study teks Arab dan sebagainya. Mungkin sekadar itu saya tak nak terangkan, tapi harapan saya semoga kita faham tentang kedudukan Islam itu, dan janganlah lepas ini kita
mengeluarkan kenyataan lagi bahawa Islam itu adalah agama rasmi. Sebenarnya kita perlu yakin bahawa kedudukan Islam itu sudah pun kuat. Tinggal lagi kita yang perlu memperkukuhkan kedudukan itu mengenai tafsiran dan pemahaman yang betul. Jangan nangis dia seru nama Maharaja. Nangis segerombolan hantu bisu yang menjelma. Guna hak berfikir sebelum hak untuk bersuara. Kalau terpelajar sila guna hak Miranda.